Kontes datang lagi. Yeay! Nak menang duit? Kali ni dengan nilai yang lebih besar. Syaratnya korang cuma perlu subscribe Meskon channel, komen apa saja dan paling penting, jangan skip iklan sebab admin akan serahkan sebahagian daripada duit yang admin terima kepada insan yang lebih memerlukan. Akhirnya terjawab apabila bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dijatuhi hukuman penjara 12 tahun dan denda sebanyak RM210 juta ringgit oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur di atas kesalahan menyelewen RM42 juta ringgit dana SRC International Sendirian Berhad. Hakim Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali membuat keputusan itu pada Selasa selepas berpuas hati pihak pembelaan gagal membuktikan kes melampaui keraguan munasabah. Pada Selasa, Najib yang juga ahli Parlimen Pekan didapati bersalah atas 7 pertuduhan salah guna kuasa dan pengubahan wang haram melibatkan dana SRC. Terdahulu sejurus selepas Najib didapati bersalah terhadap kesemua 7 pertuduhan, pasukan pembelaannya memohon agar rayuan bagi hukuman yang ringan didengar pada Isnin ini. Mahkamah bagaimanapun menolak permohonan tersebut yang mana Muhammad Nazlan memutuskan bahawa pihak pembelaan perlu mempunyai alasan yang kukuh untuk berbuat demikian.